I'm the first Malaysian wildcard yang berlumba di taraf dunia. Tahun ni saya main CEV, World Junior Championship, Moto3. Tahun 2007, saya didapatkan juara expert. Masa itu saya dah jadi juara Asia. Saya struggle dekat setahun jugalah. Kalau tak ada sponsor yang bagus pun kita susah nak berjaya. Saya dah rasa down, saya dah tak mahu dah. Racing, you got a certain lifeline. Kalau mental strong, kita tak mengaku kalah, kita boleh go. Improve kita punya Malaysian motorsport. Saya plan buat pasukan ataupun akademi racing lah. Dan cek dulu latihan generasi baru. Bila kita buat kerja sama-sama, kita akan dapat kebaikan sama-sama. Untuk melahirkan juara dunia ni memang cukup susah, tapi tak mustahil. Dah pasti akan ada. Kita tak usaha, takkan dapat. Kita kena usaha, baru boleh maju.